Yo, what's going on YouTube? Selamat datang ke Jugaror TV. Alright guys, disebabkan minggu ni tak ada EPL review dan memandangkan kita pun dah sampai ke preview season, aku ingat bolehlah kita nak buat tier list. Dan sampai masanya aku rasa ada lagi dalam 25% je kot season nak habis. So kita boleh buat tier list lah kan, untuk group lah, siapa bagus, siapa tak bagus apa semuanya. Dan tema tier list untuk video kali ni adalah untuk signing of the season. Siapa yang pindah dalam Januari ataupun summer lepas, kami akan ranking lah transfer tu bagus ataupun tak. Dan sebelum tu jangan lupa untuk subscribe channel Jugaror TV. Lagi hampa pun tak boleh nampak lah, lagi 100 je untuk reach 34k subs. Dan once reach kita akan buat Q&A lah. Okay, so untuk tier list ada berapa? 6 ke 5 lah weh? Berapa? Yang first tu power lah, 5 weh. Power nak mampu. Signing of the season lah, macam signing of the season lah yang first tu. Lepas tu bukan biasa besar. Biasa-biasa. Boleh lah. Barai 5. Okay, so ada 5 lah. Ada 5 kan. Aku nak start dengan, sebab aku tak tahu order macam mana, kita tengok Premier League table. Leader adalah Manchester City. So aku start dengan Man City. Signing yang mereka buat season lepas adalah Jack Grealish kan, 100 million signing. So dekat mana apa rank Jack Grealish? Aku tak barai lah. Aku tak barai kot. Sebab walaupun aku faham lah tak, Pep Guardiola punya signing ni mostly takkan flourish dekat first season kan. Selalunya yang akan flourish depa tunggu 2-3 season untuk memahami sistem Pep Guardiola ni. Hang tengok macam Riyad Mahrez, siapa lagi, Aguero pun slow kot, tapi nasib baik dia under Mancini pula kan. Lepas tu Jack Grealish ni aku tahu dia first season dia, tapi untuk 100 million signing dengan output yang dia bawa, aku tak rasa expect lebih kan. Orang expect lebih lah daripada, sebab dia bukanlah macam daripada liga lain, dia daripada Aston Villa, liga yang sama. Hang nak adapt apa lagi dekat suasana liga tu, hang dah sepatutnya hang dah adapt. Cuma hang nak adapt dengan sistem lah. Bila hang lambat nak pick up ni, nampak macam hang tak boleh adapt dengan sistem lah. Tu masalah lah. Tapi on the other side, aku rasa macam dah situasi Pep roulette dah tak membantu je lah. Kadang-kadang dia main, lepas tu tiba-tiba esok tu dia tak main pula. Tapi macam hang cakap lah, aku rasa bukan alasan yang bagus lah. Sebab hang berapa season dah duduk sana. And yang paling penting sekali, situasi City tu sendiri, which is mereka perlukan gol, tak selesai pun. Betul. Dengan signing dia. Maksud kata mereka spend 100, mereka dah hilang 100 juta, tapi mereka tak rectify pun masalah mereka. Betul. Benda tu yang solution ada dalam squad mereka sendiri, which is Phil Foden lah. And, tapi ada nak sekali tu Pep Guardiola defend lah kat dalam press conference. Dia kata, first kali, dulu masa signing Jack Grealish tu, dia kata, dok, kami tak spend 100 untuk Jack Grealish. Kami jaja player lain semua, kita spend lebih kurang 40 lah. Punya nak defend price tag 100 tu. Dan sekali lagi dia defend, dia cakap, oh, football zaman sekarang ni all about statistik dia, statistik dia. Kalau goal and assist yang rendah, player tu tak bagus. Tapi aku rasa dia sign Jack Grealish more kepada progression lah. Sebab Jack Grealish ni ability dia apa, lebih kepada ball progression, ball carry lah, ball carry. Carry fall, betul? Fall paling banyak kan. Okay, tu Man City ada sign siapa-apa kita tak kan? Semuanya kan? Rasa yang tu saja. Julia Barai tapi tak masuk ni. Kat mana Ricky Barai? Aku tak barai. Aku barai. Aku okay, tak barai. Okay, team kedua Liverpool. Dalam summer signing lepas dia sign quite awal, Ibrahima Konate. 30 lah. 30 daripada Red Bull Leipzig. 35 daripada Red Bull Leipzig. Center back, kat mana harang Ibrahima Konate? Aku letak dia ranking nombor 2, bukan biasa-biasa. Oh. Ha. Kau hantar kali. Tak ada lah diludit macam tu kan. Tapi aku rasa nak letak biasa. Masalah sekarang sample size lah. Aku rasa dia main tak berapa banyak dan kita tak boleh nak judge dia. Tapi setiap kali dia main memang perform. Contoh lawan betul lah, setiap dia kali memang perform. Sebab aku tengok partnership dengan Van Dijk tak pernah kalah lagi. Bila dia dengan Van Dijk start, so tak pernah kalah lagi. Tak silap aku, seri pun maybe ada satu, tak silap aku kan. Tapi itu dah lebih dari 15 game bagi aku, okey lah untuk nak letak, nak ranking dia. And ya, tengok kat pada ada certain match yang dia aku nampak lagi bagus daripada Van Dijk sendiri. So benda tu memang aku rasa justify lah dengan 30 juta. 30 juta. Still lah, quite still lah. Tambah hang tengok lagi Liverpool semua masuk masih dalam semua competition lagi. So hang, aku rasa dia berbaloi ya untuk backup apa-apa. Dia designing untuk backup Matic, Gomez, bukan backup lah actually untuk masalah kan masuk. Dia yang pentingnya satu lagi, bawa masuk dia pun still sistem tak ubah. Yang tu lah, dia still boleh main highline apa semua kan. Aku yang aku suka dia, dia physical quality dia, despite dia tinggi, dia laju. Jangan ada center back yang tinggi yang laju. Selalunya kecil laju,
Tapi dia tinggi, besar, laju. Semua buatkan Liverpool boleh main high line. Dan kita kena ingat juga, player Liverpool ni jarang lah. First season Hamna slot in masuk under Klopp ni memang jarang. So, aku rasa dia quality. Dia mungkin signing for the future lah. So, talking about signing yang boleh slot in masuk team Liverpool terus. January signing, Luis Diaz. Kat mana harang Luis Diaz? Sama juga aku rasa. Dia situasi dia dengan Konate, aku rasa aku letak kat sama biasa-biasa lah. Sebab... Tapi memang dia tak mengecewakan lah. Yang tu paling penting sekali lah. Ya. Dia masuk, dia gantikan first team and turns out rupanya dia siap boleh replace lagi first team tu kan. Dia, front three, legendary. Luis Diaz ni tak, bila Han tengok dia masuk masa first time dia tengok main, sebab secara jujur aku tak pernah tengok dia main lah kat Porto kan. Tapi sejak dia masuk, lepas dia masuk tu Han tengok dia buat ski-ski tu macam reminiscing of Cristiano Ronaldo dulu awal kan tak. Masuk-masuk dia tak score apa pun, tapi silang-silang sini, silang-silang sana. And Luis Diaz macam tu lah. And kalau dia macam ni, bagi aku next season should go hell lah. Aku rasa dia boleh score lebih bro 10 gol, sebab dalam Porto, untuk Porto pun dia 17 gol lah dalam 18 gol Januari sampai Januari saja seorang winger. Solid lah, memang solid gila dia punya statistik. And kalau sebab sample size, aku pun letak chance lah, biasa-biasa. Aku tak kisah pun lah dia nak perform macam mana. Kalau dia perform is bonus. Bagi aku dia masuk tu, kalau dia sign untuk kelab aku lah kan, jahat lah mesti lah ni macam pre-season lah. At least dia boleh adapt dengan cara training ke, boleh buat kawan pun semua. Nanti hit the season, masa pre-season, season depan boleh start tu lah kan. So aku suka lah. Thanks to Spurs lah. yang bagi laluan kepada Liverpool untuk apa Daniel Levy. Daniel Levy kan. Ada Daniel Levy boleh call Kak Henry ke tau. Awak buat macam tu memang dah. Okay, tempat ketiga Chelsea. Chelsea obviously season lepas ada masalah striker. So dia sign Lukaku lah untuk penyelesaian masalah striker lah. Tak selesai. 97 million signing. So barai lah. Barai. Aku letak barai. Orang sign dia ganti Giroud dengan Tammy Abraham yang sekarang flourish dekat Roma, seorang yang flourish dekat AC Milan. And dia kat sini habis. Apa pun dengan skor kadang-kadang ada main merungut dengan buat interview kat Sky Sport. Aku rasa Barai. Awal tu promising lah. Aku rasa macam dia, aku rasa yang lagi pelik sebab dia bukannya first time dia debut dekat EPL. Betul kan? Dia, aku tak ada masalah pun dia sebelum ni main West Brom, main Everton, main Chelsea je pun. So turns out sekarang ni bila situasi dia on the pitch pun dah tak bagus dah. Lepas tu dia cari pasal pula dengan off the pitch interview tu. Betul kan? So aku tak tahu, fan Chelsea pun mungkin tak tahu, saya setuju pun tak, tapi memang aku kata barat ya. Ha, 7 juta. Aku tak boleh letak dia tinggi lah sebab hang sign 97. Tinggi mana memang barat. Ha, tak boleh, apa, almost 100 juta. Tapi lain kali solution yang saya guna adalah internally. Kai Havertz. Memang barat lah, aku rasa Lukaku barat. Dia yang lain tu pun masa Carabao Cup final tu, aku ada sebut, lepas-lepas ni, Kai Havertz. Is the number 9 lah. Dia sepatutnya, kena ada dia. And then letak Pulisic ke, letak Lukaku ke. Okay. Signing kedua dia pun on loan daripada Atletico Madrid, Saul Niguez. Midfielder yang ada banyak interest, Man United, Liverpool, dan lagi Chelsea berjaya dapat ada on loan. Apa rating lah? Aku rasa biasa-biasa lah. Dia besar. Tak ada lah teruk sangat. Tak ada lah bagus. Boleh lah. Antara boleh lah tu pun biasa-biasa. Betul. Sebab Raul ni masa entah lah. Kita ingat dua game awal dia dengan Jesse memang teruk gila. Tak silap aku cut game Carabao Cup memang teruk gila dia main. And tapi lepas tu dia consistently step up lah dia punya gaming. Tapi still tak macam control game gila-gila ke apa. Tapi dia buat kerja dia. So aku letak boleh lah atau biasa-biasa. And aku rasa tak tahu je dia buat. Aku rasa Chelsea takkan macam nak extend kontrak dia. Dia buat, aku rasa dia buat kerja dia lah. Dia buat kerja dia memang kita nampak pun Tuchel bawa dia masuk tu obviously because dia punya multiple role lah boleh main. Tu kan nampak kan, ball carrier, kadang-kadang dia boleh main left wing back semua. Tapi situasi dia aku rasa dekat Atletico dia pun tak membantu lah. Dia awal dulu naik pun sebagai box to box. And then tiba-tiba left winger. Kemudian main pula left wing back. So benda tu memang tak membantu. Sampai kan Carrasco yang jadi better berada di posisi left wing back and seorang right winger. Aku rasa intention Tuchel buat masuk dia tu sebab antara fantasy tau. First choice midfield Chelsea pun Jorginho dengan Kante ataupun dengan Kovacic.
Tapi Kante selalu injet. Kovacic pun selalu injet. So dia perlukan serve lah. Pada awalnya macam top midfielder yang pernah main dalam Champions League, pernah menang Liga, pernah main Champions League Final. Untuk macam bila lawan dalam big game kau, player Chelsea injet, dia boleh slot in lah. Tapi sayangnya dia struggle untuk adapt pada awal tu lah. So apa? Biasa-biasa. Kau boleh lah. Macam tu lah lebih kurang. Okay, so Chelsea dah habis. Now Arsenal. Arsenal adalah team belanja paling besar sekali dalam summer lepas. First signing lah yang mengubah kuasa season Arsenal, bagi banyak impact lah. Ramsdale. Oh, Ramsdale. Paling atas sekali. Weh, aku letak paling atas sekali. Signing of season dia apa? Dia calon player of the season. Bukan player of the season. Signing of the season lah. Sebab dia memang satu lagi dia, orang kata apa, dia prove everyone wrong lah. Ya, itu yang paling penting. Itu yang paling penting lah. Dia masuk-masuk, oh, harga apa? 30 juta kan tu kan? 30 juta. Lepas tu, orang kata, duk kata dia bagi Sheffield relegate lah. Bournemouth relegate lah. Aku sendiri cakap. Kita. Aku memang tak suka dah. Season lepas, in fact, kita buat tier list. Dia paling barai. Dia keeper paling barai. Kan? So, this season, dia masuk-masuk tu, aku memang, sebelum dia masuk tu, aku memang, aku tak ada mampu dah ni kan. Tapi dia kata, aku sendiri cakap kalau dia sign to Arsenal, aku support dia. And dia masuk-masuk, dia prove everyone wrong. Daripada first game sampai sekarang, dia bagi aku dia ada antara top keeper dalam Premier League. In term of distribution dia memang A. Saving dia pun mengejutkan, boleh buat. And aku letak dia player of the season, signing of the season lah. Dia punya signing tu, aku rasa revolutionize lah Arsenal punya style of play tu kan. Daripada Leno tu quite dah upgrade lah. In fact last game Arsenal lawan Aston Villa, masa Leno main, Han boleh nampak perbezaan tau bila Ramsdale dengan Leno main. So bila Ramsdale main, Han nampak back four Arsenal tu macam tenang sikit. Tapi bila Leno main, Han tengok back four dia macam kena cram masuk tengah sikit. Sebab dia distribution tak okey. Sebab dia tak distribution. Dia tahu Leno distribution tak okey, so dia try nak commissing dia. Ramsdale bagi freedom dekat player-player dia kat depan lane tu untuk main tu yang aku score. Cuma satu lah, aku tak tahu macam mana Arteta ataupun team scouting lah, analytic apa kan, boleh discover yang Ramsdale ni boleh jadi ball player goalkeeper. Sebab yalah, kita tengok dia main untuk Bournemouth, dia main untuk Sheffield. Dia duduk clear pula kan, dia duduk macam main macam keeper tradisional lah. Aku percaya scouting yang setengah percaya. Aku percaya. Rashford je lah, Rashford. Kalau Arteta nak dah, aku percaya. Kita nak Rashford nak. Firmino bakal. Dahlah. Aku kalau Arteta kata okey, aku on lah. Sebab Rashford jadi macam nak. Mana nak tahu. Ramsdale menjadi power kan. Kalau kata Rashford masuk lah, jadi macam. Kita pernah ada William lah. Arteta punya signing. Kan dia pun kata Rashford tu macam Mbappe kan. Mana nak tahu. Okay, so next Ben White lah, 50 million signing daripada Brighton. Aku rasa 50 million ni mahal lah, mahal. Sebab dia English and English tax. Kat mana apa rank lah? Kalau aku letak Tengah apa? Biasa-biasa. Yeah. Tapi sebab price tag dah, aku rasa price tag dah mahal sangat lah. Price tag aku letak dia, aku rasa dia ranking nombor 2. Bukan biasa-biasa. Sebab dia aku kata dia more upgrade gila-gila daripada David Luiz. Kan, dia boleh distribution dia okey, defending dia so-so, tapi disebabkan awal-awal dulu dia ada Tomiyasu yang compensate dia in terms of header apa semua kan. Dia menampak dia lagi bagus bila Han tengok dia boleh carry bola dari bawah sampai atas. And sekarang ni aku rasa dia center back, walaupun dia start kat England hari tu kat right back, and dia sendiri mistake dia menyebabkan England concede. Tapi performance dia kat Arsenal, aku rasa solid 9 lah every game. Kecuali first game lawan Brentford tu, aku rasa dia solid 9 lepas-lepas game tu. And bagi aku dia bukan biasa-biasa. Ya, aku letak bukan biasa-biasa. Dia tak boleh jadi signing of season sebab price tag dah bagi aku mahal lah. 50 tu kan, susah nak justify. Tapi dia, aku impress lah macam mana partnership dia dengan Gabriel. Seorang tak boleh cakap English, tapi first time main sekali, lepas tu membuatkan defense Arsenal jadi relax, stable. So aku happy lah dengan signing tu. Walaupun aku still payah lah aku nak terima 50 juta. Payah aku mahal, memang mahal. Pejam mata. Tu lah, kena pejam mata. Next, Odegaard. 30 million signing, number 10 playmaker daripada Real Madrid. Barat. Bukan biasa-biasa. Aku rasa top 2, top, antara top signing this season lah. No doubt lah.
Dia buat Arsenal tick, dia buat Arsenal play. Orang tu compare dia dengan James Maddison lah sebelum dia sign dengan Arsenal kali kedua tu. James Maddison, Amy Buendia lah ni. Maddison pergi mana, Buendia pergi mana kan? Dan bagi aku dia focal point untuk Arsenal punya attack lah sekarang. Kalau tak ada dia, Arsenal tak boleh tick lah. Tapi tu aku rasa tak macam cakap focal point tu. Nampak at one point sekarang ni dia dah macam replace Smith Rowe kan. Kan sebelum ni Smith Rowe kan, daripada harap Smith Rowe kan. Dan sekarang ni nampak ah dia nampak dah ambil alih benda tu kan. Tak, aku happy dah dia basically nampak macam Ozil lah. Cuma in term of goal scoring aku upgrade nak Ozil lah. Sebab cara shoot dia pun sama. Sama. So shoot lembek. aku itu lah, kalau aku harap kalau dia boleh shoot lebih kuat lagi ke. Aku happy dengan cara dia playmaking, cara dia create chance untuk Arsenal. Sebab season lepas memang Arsenal ada masalah. Create chance apa semua. So sekarang ni dia bagi attacking to flowing. So aku happy lah dengan signing dia. Bagi aku bukan biasa-biasa untuk 30 million signing. Ridiculous lah. Ridiculous amount. Dua lagi player signing adalah macam backup lah. Signing Lokonga dengan Tavares. So Tomiyasu? Boleh lah. Oh, Tomiyasu. Tak lagi lah. Okay, Lokonga aku letak. Boleh lah. Sambil Lokonga, awal-awal tu dia start. Zakau tu dapat kad merah apa. Dia okay dia main tapi dia tak mature lagi lah bagi aku. Yeah. Dia tak mature. Dia dorang tu pasal not more than squad filler lah. Betul lah, squad filler lah. So, for now sambil buat kerja mereka. Okay. Nuno Tavares. Okay, at center point dia macam boleh ganti Tierney. Tapi lepas tu dia buat perangai City kena teruk kan. Keluar awal lah apa. Time tu dia lah Carabao Cup kan tau. Itu dia berbat dengan Liverpool lah. Bukan first half FA Cup. FA Cup first half dia kena bukan first half. Sebelum tu dia. Lepas tu dia masuk kelop-kelop ngamuk. Ni jenis buang-buang mau kasut apa. Silap banyak. Dia ni tak main main. Tak main dah lah. Itu aku tak boleh lah. Bagi aku dia in the end dia macam dia backup Tierney lah. Tahu tak? Real Madrid nak beli Tierney 40? Tu tak dapat. Main 60, main 70, settle. Okay, seorang lagi aku rasa right back untuk Arsenal 18 juta, Tomiyasu. Oh, Tomiyasu dengan harga dia tu boleh lah aku rasa. Boleh. Tak ada boleh belum. Biasa-biasa. Aku rasa dia on that par. Nak masuk ke bukan biasa-biasa tapi dia biasa-biasa je lah. Sebab role dia sendiri dekat Arsenal tu wide center back kan. Gua rasa orang mungkin kata dia ni tak ada speed lah apa semua kan. Tapi bagi aku solid lah kan. Solid lah sebab dia bukannya nak kena browding nak etah apa semua kan. Aku nampak signing dia like for the future kan. Arsenal suka main center back, back kiri, main kaki kiri, back kanan, kaki kanan. Arsenal hanya ada Gabriel Magalhaes tau. Aku rasa next season kalau Magalhaes injured, Tomiyasu akan slot in kat situ. Aku rasa. Okay, so settle Arsenal. Next, Man United. Man United pun buat signing besar juga. First kali, dia sign Sancho, 73 ataupun 70 juta pound. Signing daripada Borussia Dortmund. Dia balik ke English football lah. Kat mana hampa rank dia? Kalau Grealish, Lukaku mau aku letak barai dia, mau aku letak barai ke? Barai tu dia barai tapi dia baru cari Nessons lah. Sebab dia baru main left inside forward kan. Tapi dia, aku rasa kita boleh bagi alasan ya sebab dia bukannya dia memang baru first time lah main IPL kan. Dia satu lagi dia awal season dia tu under Ole tu dia tak main sangat. Yang tu yang macam susah nak judge dia tau. Bila dia main pun memang tak ada impact lah. Ada sampai certain point apa orang panggil dia zero double seven tu kan. Kan tak ragu tak ada AC tujuh match kan. Tak ragu tak ada AC tujuh match. Bagi aku awal season tu dia tak ada impact sebab Ole tak bagi dia run of game banyak sangat. Tapi sejak Rangnick ambil lah. Sejak sebelum Ole aku boleh rate dia barat lah. Tapi sejak Rangnick ambil dia main and dia main solid. Aku boleh rate dia more biasa-biasa nak ke bukan biasa-biasa bagi aku. Sebab dia masa lepas Rangnick tu ambil tu memang aku nampak dia carry MU in terms of attacking. Kan? Sebab Ronaldo pun semua tak perform tapi dia ada ada player, MU ada satu lagi player, Sancho. And Sancho memang bagi aku perform hujung-hujung under Rangnick. Aku tak boleh rate dia tinggi sangat lah. Sebab based on history dia dekat Dortmund big club main Champions League, fight for title, selalu nombor 2, nombor 3. Goal assist dia tinggi. Goal assist nombor tinggi. Dia bukannya double figure player lah. Orang selalu kata kan 10 goal 10 assist dia dok. Dia kadang-kadang 19 goal, 19 assist. Dia pernah sekali tu 21 goal, 19 assist ke apa dalam 17-18 ke 18-19. So dia memang, number dia memang high lah. So performance ke MU ni aku tak perhati. Aku terkejut lah. Seorang English player balik ke English football. Yalah dia tak pernah main kat Premier League. Tapi dia perlu lagi period of adaptation.
Aku ingat macam hang dah boleh cakap language English tu, hang boleh main tu kan. Tapi turns out dia still need period of adaptation. Sebelah bagi muka dia, aku rasa dia macam boleh lah atau macam biasa. Tapi tengok season kepada season MU, tengok season MU lah macam mana kan. Dia kawan masuk dengan kelab macam tu kan. So Rafa Varane, dia ni daripada Madrid centre back. Biasa-biasa. Biasa-biasa. Aku rasa setiap kali dia masuk game, dia buat kerja dia. Walaupun partner sabotaj dia. Sabotaj dia banyak. Lepas tambah lagi dengan injury dia kan. Tapi setiap kali dia masuk, dia memang paling banyak. Tak silap aku, dia most top 4 most dual win dalam Premier League tu. So ha, nak kata dia boleh lah pun tak boleh. Ha, nak kata dia bawa-bawa tak boleh. Aku tak, dia biasa-biasa. Sebab dia walaupun kurang main, tapi duel dia antara highest paling menang lah. So impressive lah. Aku rasa dia suffer daripada MU punya overall performance lah. Kalau contoh MU di position dia season lepas nombor 2, kita rate dia tinggi lah. Tapi sekarang MU pun tak tahu boleh masuk Champions League ke tak kan. Mungkin biasa-biasa lah kot. Biasa-biasa. So Ronaldo, betul bahasa signing untuk Man United. Comeback the return of prodigal son. Bisa-bisa. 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 Anak itu pun atas sangat. 2022 baru go lah 4 biji eh. Okay, kalau Ronaldo tak ada lah, MU lagi better season ni. Aku rasa lagi better. Aku rasa lagi better. Mereka stick dengan mereka punya sistem. Sebab MU season lepas tak ada masalah. Nak score goal kan. So dia bawa masuk tu memang semata-mata. Orang cakap pun cakap lah. Bruno drop season ni. Bruno drop tu. Aku rasa sebab mereka masuk mainkan Ronaldo tu. Ronaldo tu jadi focal point. Depa punya nak score goal, bukan focal point attack. Ya, sebab Ronaldo memang tak boleh create, dia boleh score goal. Tapi semua orang macam kena passing bola kat dia, kena cari peluang kat dia. Yalah, orang duk cakap, okey, macam mana dia score goal kan? Apa hal tak rate dia? Tapi secara overall aku rasa semua play-play lain semua memang affected. Betul. Dengan dia, dengan bila dia masuk. Sebab season lepas front three MU tu antara yang paling deadly tu dalam Premier League. So bila Ronaldo masuk tu, dia dah tukar sistem kan. Aku rasa tu pun menyebabkan Ole kena pecat tu ya. Ronaldo dengan gaji apa? Apa 400 paling mahal dalam Premier League. 400 setengah, 400 k 2 tahun lebih kurang 40 juta ataupun dekat 50 juta. So tak padanlah Ole transfer apa tu. Alright, Spurs lah, Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur aku rasa depa tak tahulah. Depa tak declare daripada masalah kewangan lah. Tapi depa kreatif dalam transfer. Depa tak banyak buat permanent signing yang mahal. Depa banyak buat buy option with nanti bo permanent signing dia yang aku rasa quite good lah kan. Cristiano Romero centre back, 45 juta pound purchase option. Aku rasa dia bukan biasa-biasa. Dia bukan biasa-biasa. Sebab dia strong, laju, compose, muda. Aku rasa dream signing lah untuk center back zaman sekarang. Dengan dia baru menang Copa mereka dengan Argentina. Dan dia slot in masuk Spurs tu, dia macam dah main lama dah dengan Spurs. Sayang dia injet banyak awal-awal tu. Awal-awal tu dia injet banyak. So Spurs tak boleh nak utilize dia fully. Tapi sekarang ni under Conte, ha, nampak dia macam solid gila. And bagi aku dia top up there lah. Sekarang ni dalam macam player center back paling muda antara terbaik di dunia sekarang dia. Saliba dia main Premier League dulu lah. Aku Cristiano Romero, aku terkejut lah dia pilih Spurs. Sebab Barca nak beli, tapi obviously lah Barca ada masalah kewangan, PSG, Juventus. Tapi somehow Spurs yang dapat option loan with option tu bayar pula. Club lain should do better lah kan dalam pursue dia. Lagi right back lah, nama apa, Emerson Royal lah. Sari daripada Barcelona, 24 juta. Barai. Orang hype dia gila-gila. Sampai banding dia dengan Tomiyasu, Sky Cavish apa semua tu kan. And in fact, mereka dalam banyak news lah, Barca sendiri tak sangka ada orang sanggup bayar Emerson Royal 25 juta. So dia perjual kat first, Spurs ambil. Dia pula masalah kewangan. Ambil kan. And Emerson Royal ni bagi aku badan dia tak build untuk Premier League. Dia kurus, tak ada fizikal. Dia batu hang tahu etika Premier League macam mana, besar-besar badan yang tu kan. Bully dia macam tu lah. Dia rush lah aku tengok kan. Aku selalu rash. kalau tengok defender ni, satu aku tengok sama ada dia rush ke tak kan. Tapi tengok dia kena beaten, lepas tu dia punya offside trap dia pun kadang-kadang sangkut juga. Betul. Dan aku macam ni lah, aku nilai dah. Kalau Conte yang memang pandai tukar, apa orang kata pandai upgrade lah, pandai naikkan right wing back ni. Back ni ha.
apa Moses. Ha itu kena beli Adama Traore so, tak dapat. Alonso, Marco Alonso pun semua. So bila dia pun tak boleh harap dengan Royal ni. Macam tu faham sendiri ya. Doherty pun favor lagi banyak pada dia. Eh at one point Matt Doherty tak main langsung. Tengok sekarang ni potong MC Royal. MC Royal. Memang barai lah bagi aku barai. Okay so Brian Hill tak main juga. Tak main barai tak main juga. Sekarang ni dia balik kat bukan balik lah. Kena loan kat Liga Sepanyol balik Valencia. Barai. Itu barai for future lah tu. January signing. Aku tahu small sample lah kan. Game tak banyak. Kulusevski dan juga Bentancur, kedua-duanya signing daripada Juventus. Kulusevski aku boleh kata kalau hang omit faktor sample size kecil tu, aku boleh tahu dia bukan biasa-biasa. Sebab dia memang solid lah. Score goal banyak, ada assist. Sebab tu dia memang terlibat setiap kali Spurs score, dia antara create atau assist atau score. Tu lah dia kerja dia. And memang dia solid lah. Bentancur sama juga kalau hang omit possibility of sample size tu kecil, aku rate dia biasa-biasa. Tak ada lah sampai bukan biasa-biasa. Tapi biasa-biasa. Dia buat kerja dia. Compose. Bagi aku dia boleh menyebabkan Højbjerg untuk adventurous ke depan sikit. And sonok lah Spurs kan. Kulusevski ni apa? Loan? Loan. Miss option to buy. Yeah. Ada kena meet certain clauses lah. Masuk Champions League apa. Dia kena main 50% of the game apa semua. Tapi sebab dia muda lagi kan. Memang value for money. Alright. Okay. So tim besar dah habis lah. Tapi still ada tim bawah yang buat signing yang bagus. Contohnya macam Wolf lah. Jose Sa. Okay, 2 juta signing goalkeeper daripada Olympiakos. Ni signing off-season lah. Aku tak aku tak tahu lah. Dia pun tak silap aku calon best keeper of the best dalam Premier League season ni kan. Bagi aku dia pun apa top update dengan Ramsdale kita tak kan. Ramsdale dengan dia. Tapi dia goal prevented pun antara paling 9 poin berapa dekat 10 10 biji goal dia prevent. Dan sekarang ni apa Wolf antara top team lah dalam defensive kan. In terms of defensive memang Wolf antara top lah. Okay, satu lagi lah signing yang daripada kelab kecil bukanlah kecil kan, dia baru nak naik Crystal Palace. Dia bukan je pemenang signing tapi dia loan signing lah player Chelsea. Conor Gallagher. Aku macam nak letak signing off season juga. Boleh signing off season. Dia sekarang calon PFA player yang player of the year kan. Calon lah kan. Tapi menang Saka. Aku waktu itu aku beritahu biasa kita kan tengok cara dia main macam Marcos Alonso. Sorry. Javi Alonso. Bukan. Mascherano. Bukan Mascherano. Sorry. Ni Marcos Llorente, sorry. Oh, betul. Marcos Llorente. Kan, cara dia, sebab dia defensively bagus, pressing kau punya. In fact, masa lawan City tu, aku impress gila tengok. Minit 90 lebih pun tengok, dia duk press lagi kat atas. So, Chelsea memang jam in hand lah. Betul. Next season, dia kena masuk dalam first team Chelsea lah. Bukan first level, tapi masuk first team Chelsea lah. Kalau dia dapat buat partnership dengan Mount, aku tak terkejut lah kalau dalam England pun nanti dia pun partnership antara partnership strong. Very very energetic lah, box-to-box midfielder. Lepas tu dia teknik pun cantik kan, nombor semua. Nak kata Jorginho nak pindah pergi Juve, aku tak tahu Juve berminat nak beli. Dia mungkin ada chance lah, cuma aku tak tahu dia akan jadi first teamer lagi ataupun tak lah. Tapi still, kalau Chelsea nak jual memang boleh buat profit lah banyak. Ramai orang akan masuk nak beli. Bila signing all season lah. So signing all season ada 3 lah kan. Goalkeeper dorang dengan Conor Gallagher. Alright, okay guys, setakat ni sajalah kami punya tier list untuk signing all season player yang join from the summer dengan juga January. Comment kat bawah kalau ada tier list lain yang apa suka kami, untuk kami buat lah. Contohnya macam striker ke, midfielder, apa-apa, cuba beri komen kat bawah. Dan jangan lupa juga, lepas ni kami nak buat sesi Q&A. Boleh drop soalan Q&A kat bawah tu lah, siap-siap. Dan kami juga akan buat kat Instagram nanti untuk buka soalan tu. Dan kalau siapa ada soalan tu, bolehlah drop kat ruang komen. Nanti bila kami buat video, kami buat lah. Kalau nak video Q&A, jangan lupa subscribe juga. Lagi 100 je untuk reach 34k subs. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care and bye.